kebersamaan gender. Mampukah wanita duduk sama rendah, berdiri sama tinggi dengan kaum lelaki? Ikuti kupasannya dalam rancangan Demokrasi bersama ahli panel yang berhormat Datuk Dr. Nuraini Ahmad, ahli Parlimen Parit Sulong, yang berhormat Senator Datin Paduka Chiu Mei Fan, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, yang berhormat Dr. Siti Mariah Mahmud, ahli Parlimen Kota Raja, 23 November 2016, Rabu, 9 malam, TV1.